So sekarang dah dapat awet baru ke? Ada lah. Ada lah. What's up guys, Dr. Win daripada Advanced Hair Transplant Specialist. So hari ni kita ada Encik Muhammad Hafiz yang kita dah tanam rambut 6 bulan lepas. Kalau you perasan ni dia dulu, sekarang wow, rambut dia lain macam ya. So kita nak tanya macam mana, puas hati ke buat dengan kita proses penanaman rambut ni, and macam mana servis kita sejak time dia datang consultation sampai hari ni. So Encik Hafiz, give us your sepatah dua kata. Okay, thank you. Terima kasih Dr. Win. Proses penanaman rambut kat sini semuanya bagus. Dari proses consultation smooth, proses penanaman rambut tak sakit, dan akhirnya lepas 6 bulan result memuaskan. So sekarang dah dapat awet baru ke? Ada lah. Ada lah. Okay guys, kalau korang ada masalah keguguran rambut atau kebotakan, korang boleh datang jumpa kita dekat Advanced Hair Transplant Specialist. Ciao.